Kita ni tak consume banyak air pun, tapi asyik kerap kencing, dan kencing tu sikit-sikit. Apa itu Kegel? Good question. Ramai yang tak perasan, sebenarnya Kegel ni satu exercise yang sangat mudah dilakukan. Ada banyak manfaat yang kita boleh dapat. Kenapa kita sebagai lelaki digalakkan buat Kegel dan boleh ajak sekali isteri sama-sama buat? So Kegel ni sebenarnya adalah satu aktiviti senaman kemutan. So cara macam mana kita nak buat, senang je. Dia seolah-olah macam kita menahan buang air kecil. Dan kalau kita buat benih secara konsisten, dia boleh menguatkan otot lantai pelvic. So apa sebenarnya manfaat kalau kita buat senaman Kegel setiap hari? Apabila kita semakin meningkat usia, otot pundi kencing kita akan melemah. Jadi kita mudah terkucil. Kalau kita buat senaman Kegel, dia boleh mengetatkan balik otot ini dan mengawal masalah daripada terkucil. Yang kedua, kita ni tak consume banyak air pun, tapi asyik kerap kencing. Dan kencing tu sikit-sikit-sikit. Tapi asyik nak terkeluar je kan, sakit macam benda tu penuh. Itu sebenarnya menandakan pundi kencing kita overaktif. Jadi dengan buat senaman Kegel, sebenarnya dia boleh mengawal masalah kerap buang air kecil. Yang ketiga, ini untuk lelaki. Tahukah anda sebenarnya kalau kita buat senaman Kegel, dia boleh bantu kita mengurangkan risiko mendapat masalah mati pucuk dan juga mengawal kita daripada asyik terpancut. Jadi memang sangat senang guys buat benda ni. Daripada kita terpengaruh dengan produk pelik-pelik, benda free ada depan mata, just buat setiap hari training, insyaAllah dia boleh bantu meningkatkan kesihatan dan prestasi seksual anda.